Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat air soda herbs. Rasa dia fresh, masam, manis. Jom kita start. Okay, first kita perlukan 3 tangkai daun pudina. Lepas tu kita hancurkan sikit. Piu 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 piu. Kemudian kita tambahkan 6 biji laici dengan air dia sikit. And then 3 keping lemon. Dan juga 4 biji asam boy. Okay, kemudian kita letakkan 1 batang serai. Dan juga ais secukupnya lah. And then kita tambah aiskrim soda. And then, dah siap lah. Itu je lah. Korang jangan nak tambah kangkung ke pucuk paku ke, jangan. Malam ni mesti ada yang pujuk-memujuk. Papa buatkanlah air ni. Mama lah. Papa lah. Mama lah buat. Papa lah. Lalu mereka pun dahaga